Please subscribe my channel. Thank you. Berhadapan dengan keadaan yang sangat getir untuk mentadbir negara ni. Tapi dari segi pemerintahan, tiga buah kerajaan. Kerajaan pertama, kerajaan Dato' Sri Anwar. Kedua, kerajaan Mael Sabri. Dan yang ketiga, kerajaan Muhyiddin. Kita tengok zaman kegelapan Muhyiddin. Kita ambil contoh lah. Kita kena kaji satu persatu. Kita tengok dari segi kadar defisit. Apa maksud kadar defisit, tuan-tuan? Tiap tahun kita ada unjuran pendapatan. Kalau unjuran pendapatan kita lebih daripada unjuran perbelanjaan, maka belanjawan kita tu surplus. Kalau unjuran pendapatan kita 393.3 bilion dan kita punya unjuran perbelanjaan pun sama 393.3 bilion, maka ini dipanggil bajet berimbang. Maknanya tak defisit dan tak surplus. Biasanya belanjawan itu defisit. Apa maksudnya? Gaji 1000, kita belanja 1200. Maknanya 200 itulah kadar defisit. Jadi kalau nak dibandingkan kadar defisit, kadar yang belanja lebih daripada pendapatan, dari segi percentage lebih belanja daripada pendapatan, kalau dibandingkan zaman Dato' Sri Anwar, zaman Ismail Sabri dan zaman Muhyiddin Yassin, kita tengok zaman Muhyiddin, tuan-tuan, 2022 berapa kadar defisit kita? 6.5%. Kurang-kurang zaman Ismail Sabri okey sikit, 5.6%. Dan zaman Dato' Sri Anwar, kadar defisit kita telah turun dengan mendadak, tuan-tuan, 4.3%. Dan Dato' Sri Anwar pada tahun sebelum beliau dipecat daripada UMNO, kita lihat era beliau itu, bajet kita surplus. Dan ini yang cuba dilakukan oleh Dato' Sri Anwar. Kemudian, dari segi belanja mengurus, kita tengok keborosan kerajaan Muhyiddin Yassin. Dari segi belanja mengurus dia, dia punya perbelanjaan mengurus dia 322.5 bilion ringgit. Dan belanja mengurus zaman Dato' Sri Ismail Sabri, lebih kurang dalam 395.3 bilion. Lagi naik, tuan-tuan. Kemudian kita tengok juga dari segi kelebihan yang diberikan kepada sistem pendidikan negara. Zaman Dato' Sri Anwar lah yang paling banyak peruntukan diberikan kepada Kementerian Pendidikan, 58.7 bilion ringgit. Ismail Sabri baru 52.6 bilion dan zaman Muhyiddin baru 50.4 bilion. Dari segi kesihatan, walaupun kita tahu zaman Muhyiddin, puaslah duit kementerian, duit kerajaan ini digunakan untuk beli vaksin dan sebagainya. Tetapi jangan terkejut, tuan-tuan. Di bawah pemerintahan Dato' Sri Anwar ini, peruntukan untuk kesihatan tuan-tuan ini paling tinggi, 41.2 bilion. Zaman Ismail Sabri baru 32.4 bilion. Zaman Muhyiddin, sesedara kesihatan baru 31.9 bilion. Ada yang mengatakan bahawa kita tak memberikan perhatian kepada Sabah dan Sarawak. Dalam ucapan belanjawan Dato' Sri Anwar, beliau dengan jelas mengatakan bahawa disebabkan MA63 masih gagal dilaksanakan sepenuhnya, maka kali ini peruntukan untuk Sabah dan Sarawak, tuan-tuan, sangat tinggi. Kalau zaman Muhyiddin baru 9.6, zaman Ismail Sabri 9.16 bilion, zaman Dato' Sri Anwar, tuan-tuan, peruntukan untuk Sabah dan Sarawak meningkat menjadi 12.4 bilion. Dari segi subsidi untuk rakyat, yang saya sadik bising-bising sangat ni, tuan-tuan, saya nak beritahu, PM masih mengatakan bahawa subsidi untuk rakyat dijangka mencecah 81 bilion, tuan-tuan. Ismail Sabri baru bagi 77.7 bilion dan yang korang duk sembang lebat sangat pasal Midin ni, Midin baru bagi 28 bilion ringgit sesedang. Kalau nak banding dengan Dato' Sri Anwar ni, dah hampir 3 kali ganda, tuan-tuan. Dari segi bantuan tunai, ada yang dulu kita panggil BRIM, ada yang panggil STR dan macam-macam. Zaman Muhyiddin, semua orang kena kencing ni sesedara, kita dapat cuma 6.5 bilion bantuan tunai terus kepada rakyat. Zaman Ismail Sabri, alhamdulillah, naik kepada 7.8 bilion. Zaman Dato' Sri Anwar, tuan-tuan, dia memperuntukkan 10 bilion subsidi dan insentif petani dan nelayan. Paling tinggi, Dato' Sri Anwar bagi sampai 2.6 bilion ringgit untuk petani dan nelayan. Zaman Ismail Sabri baru 1.7. Sama juga dengan zaman Muhyiddin, 1.7. Peruntukan untuk perumahan rakyat, 2.47 bilion. Berbanding Ismail Sabri 1.5, Muhyiddin bagi cuma 1.2 bilion. Peruntukan untuk hal ehwal Islam, yang korang kata bahawa Islam terancam zaman Dato' Sri Anwar ni, berapa peruntukan untuk hal ehwal Islam? 1.9 bilion. Ismail Sabri bagi 1.5, Muhyiddin bagi 1.4 bilion saja. Bantuan awal prasekolah, saudara, zaman Dato' Sri Anwar, kita peruntukan sebanyak 788 juta ringgit. Ismail Sabri bagi baru 450 juta, Muhyiddin bagi baru 328 juta ringgit. Bonus untuk penjawat awam. Ni yang banyak orang tanya. Sebabkan kita masih lagi sedang mengkaji tentang kenaikan gaji penjawat awam. Walaupun kita tahu banyak penjawat awam ni menyokong Perikatan Nasional, tapi saudara, Dato' Sri Anwar tidak pernah berdendam, tidak pernah menganaktirikan penjawat awam. Bonus untuk kaki tangan awam, tuan-tuan, RM2,000. Untuk pencen, RM1,000. Ismail Sabri bagi setakat 700, tuan-tuan. Midin lagi sikit, RM600 saja. Pesara zaman Dato' Sri Anwar, RM1,000.
zaman Muhyiddin dan juga zaman Ismail Sabri baru RM300. Sumbangan guru takmil dan juga kafar, termasuklah imam dan bilal. Dulu zaman Ma'e dengan Midin baru RM500, tuan-tuan. Nilai amal muflis pun tidak melebihi RM200,000 berbanding dengan zaman Muhyiddin dan juga zaman Ismail Sabri antara RM50,000 hingga RM100,000. Jadi sebenarnya banyak benda-benda yang positif di dalam belanjawan Dato' Sri Anwar Ibrahim ni kalau kita tengok secara positif. Tetapi kalau hati itu dah busuk, tuan-tuan, hati itu dah hitam, legam, penuh dengan kebencian, penuh dengan hasad dengki, apa pun yang kerajaan bagi, mereka tetap tidak akan berpuas hati. Mereka akan cari di mana kelemahan, dan itu yang dia akan highlightkan. Dia tidak akan highlightkan kebaikan-kebaikan yang dilakukan oleh Dato' Sri Anwar Ibrahim.